Assalamualaikum, selamat datang ke channel Coco Chi. Kali ni Miss Kiha nak kongsi tentang ni pula. Selamba Datuk K beri bekas isteri 9 juta kekayaan tahap Maharaja China. Ini sebabnya. Kita sering didedahkan dengan perkembangan dan perjalanan hidup penyanyi dan usahawan terkenal Datuk Sri Siti Nurhaliza yang juga merupakan isteri kepada Datuk K. Datuk K atau nama sebenarnya Datuk Sri Khalid Muhammad Jiwa sudah mempunyai 4 orang anak sebelum berkahwin dengan Datuk Siti. Beliau pernah berkahwin dengan Tengku Zawiyah binti Tengku Izham pada tahun 1985. Namun bercerai pada Mac 2005 dan kemudiannya mendirikan rumah tangga dengan Datuk Siti pada tahun 2006. Umum hanya mengetahui tentang Datuk K sebagai ahli perniagaan tetapi tidak secara terperinci mengenai bidang yang dipelopori Datuk K. Sebersedikit tentang Datuk K, merupakan pengerusi syarikat kosmetik nombor 1 Malaysia iaitu Simplicity Sdn Bhd dan pengasasnya adalah Datuk Siti. Selain itu, Datuk K juga merupakan pengasas kepada Yayasan Nur Jiwa dan juga merupakan pengarah kepada beberapa syarikat terkemuka di Malaysia seperti DFZ Capital. Peruncitan, resort, rekreasi dan pengangkutan adalah bidang yang dipelopori oleh Datuk K selain syarikat yang menjual barangan bebas cukai seperti di lapangan terbang, zon juga dimiliki oleh beliau. Datuk K juga tergolong dalam kalangan orang ternama dan kaya kerana mampu untuk menyerahkan 2 buah rumah berkembar dan banglo 4 tingkat kepada bekas isterinya ketika proses penceraian dan jumlah keseluruhan mencecah 9 juta. Dalam pada itu juga, Datuk K bersetuju untuk menyediakan keperluan tambahan yang meliputi kos percutian tahunan, perbelanjaan bulanan, insurans, kos perubatan serta kos penyelenggaraan dan keperluan rumah kepada bekas isterinya Tengku Zawiyah. Semestinya syarikat-syarikat yang dimiliki oleh Datuk K bukan calang-calang apabila dapat menyediakan keperluan tersebut di samping menguruskan rumahnya kini bersama Datuk Siti serta 2 anaknya. Untuk rekod, anak-anak hasil daripada perkahwinan pertama Datuk K adalah Ashraf Khalid, Muhammad Adib, Muhammad Anas Zawawi dan Muhammad Azif. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh. Jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.